Kis kan zara pa khawa. Na chom pura no ang. Na chom pura pa chom. Selamat sahul ulang terus. Sepuluh. Hey, ni sepuluh. Kamu sepuluh. Sepuluh. Sepuluh lapan ni. Ha, ha. Tuh, tanjo. Yang mana ni? Tuh. Nalang. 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 Lampa nama lampa dia. Oh, pulu ni. Masih tinggal. Yang pulu. Repo, repo bukan lampa. Dia lampu. Oh, semua ni, semua ni. Oh, yang ni apa ni? So, hanya pulu ni, hanya zui ngui pulu sah. Pulu dah sah. Hanya ni, hanya lampu ni. Hanya ni sah, lampu sah. Mana? Ni. Ah, kau ni. So. Repo, sepiang. Repo sepiang. Solo. Ni. Repo sepiang. Solo. Ha ha, Jogun Spiang. Next. So, hello, Mubi. Lai, come on, hello. Hello, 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 Hello. Yeah. Yeah. Eh, si pemandu malu ya. Hello, 那老王在哪？老毕，看嘛。别喊，喊什么？我接。你。快点，快点！哎，快点，快点！哪里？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 哪
What is the drawing? Hey, when you are on the living, you are building apartment. How would you? I'm not made. I'm going to go to the house.